Yeah. Halo teman-teman. Di video kali ini kita akan membahas combo Mobile Legends. Kita mulai. Chou-shiryu, iza mairu. Kalau korang nak tahu apa yang combo dia. Welcome to Mobile Legends. Aha. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Sorry. Victory! Jodol. Kita dah habis ni. Sini. Last day. Jodol. Chou Shiryu. Iza mairu. Silap lagi. Dodol. Silap lagi lah. Sorry lah. Silap lagi lah. Dia punya spell. Okay, flicker. Welcome to Mobile Legends. Sorry. Chou Shiryu, iza mairu. Besar jilong. Jangan dia punya combo. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. さあ、もっとこっちへ。敵もあなたの射程範囲。 弟のために夕飯を用意しないと。You have slain an enemy。当たらなければすぐにいなくなる。Double kill。White out。Triple kill。White out。 Subscribe, Victory!